Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia akan menahan tiga lagi individu yang disyaki terlibat dalam kes kontena lari cukai atau kontena terbang, termasuk seorang warga Singapura yang dipercayai mendalangi kes terbabit. Syarikat konsesi diarahkan untuk memasang alat pengesan keretakan di kawasan struktur persimpangan bertingkat Lebuh Raya Setiawangsa Pantai SPE di Jalan Ceras bagi memantau sekiranya berlaku sebarang pergerakan. Suruhanjaya Hak Asasi Manusia Malaysia menggesa Kerajaan Negeri Sabah menghulurkan bantuan segera kepada komuniti Bajau Laut yang hilang tempat tinggal selepas perumahan haram yang diduki dirobohkan. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.